Halo, selamat tengah hari semua. Hari ini Aling buat live pula. Dalam minggu ini tak buat live lagi. Jadi kebetulan ada cikgu ini, cikgu yang cantik anggun menawan datang ke stokis. Jadi Aling terkejut, Aling lihat perubahan cikgu Shakira. Cikgu Shakira sangat cantik dan sangat slim. Aling terkejut sebab sudah muda. Jadi Aling cepat-cepat tanya pendapat cikgu ni. Cikgu-cikgu boleh tak Aling nak minta interview dalam Facebook hari ni agar perkongsian cikgu dapat membantu ramai orang. Jadi hari ini bersama seorang kakak, ex pensyarah jururawat juga, iaitu Puan Umi Zamila. Jadi kami hari ini happy-happy di stokis. Jadi Kak Zamila kan, kita nak interview ni. Yeah. Orang hebat ni deh. Orang hebat ni kenapa? Main nak oyak bukan hebat gapo, sebab hebat dulu dia sakit. Dulu dia comel dah, tapi lo ni comel lagi. Jadi kita nak interview deh Kak Shakira. Jadi kita nak interview Cikgu Shakira dari daerah Bacor. Okey, sebenarnya cikgu Kak Zamila, kita nak kongsian ni kan? Ni. Magic pen ni. Magic pen Elken yang ni viral nombor 1 top. Iaitu Magic Pen Elken deh. Ramai orang hari-hari tanya, "Gapo Magic Pen Elken ni deh?" Jadi cikgu Shakira boleh share sikit macam mana cikgu Shakira boleh jumpa balik kakak yang recommend tadi Kak Zamila dengan Magic Pen Elken ni dalam 5 nebula ni deh. Boleh share sikit kat cikgu? Sebenarnya saya ni tak pernah kenal lah Magic Pen dari Elken, dan tak sangka lah Elken telah mengeluarkan produk baru Magic Pen. Bila saya jumpa Umi Zamila, Umi Zamila recommend lah. Dan dia bagi tahu seluar ni seluar ajaib yang dari entah mana dari apa Kak Zah, disalut, benarnya disalut dengan marmar seramik ya, dalam kain kondensi. Kita ni orang sastera tak ingat tak tahu gapo lah seramik ke bagi gapo, tapi kita tahunya yo molek batu seramik yo molek. So saya pun belilah satu. Beli tu pun kena paksa Kak Azhar letak, ambil bayar kemudian. Sebab bayar molek. Lepas tu saya pun pakai. Bila pakai tu memang rasa segar, rasa sehat. Darah tinggi saya pun kurang. Dah comel lah, cun-cun. Biasanya kalau pergi klinik, buat temu janji darah naik. Duduk rumah comel-comel pun. Lepas tu doktor kata makan ubat darah tinggi. Tapi bila dah pakai Magic Pen, alhamdulillah lah. Darah tinggi tu bila di klinik pun comel, okey. Cikgu sampai doktor kata you makan apa? Adalah makan suplemen dan ada pakai Magic Pen. Tu ikhtiar kita lah kan. Jadi so, cikgu asal cikgu muda pun ada darah tinggi sikit deh. Ada darah tinggi. Lepas pakar tu? Lepas mana? Okeylah comel dah ni. Sebab dia pengairan darah ni. Sebab seluar ni boleh pengaliran darah terus ke jantung kan? Ya. Lepas tu bila saya pakai, mak saya tengok saya semakin sihat, balik pun kerja tak letih. Sampai saya balik kerja, tak tidur. Biasa saya balik kerja, mengajar, saya akan tidur. Sekarang saya balik kerja, boleh lagi masak kan. Terus suami saya kata, tak penat ke awak ni? Tadi balik kerja, nak masak pun nak. Tak apa, saya tak rasa tak penat pun. Terus saya pun kata, magic juga lah. Magic Pen ni memang magic lah. Jadi mula-mula tu beli Magic Pen sebab dipaksa oleh kawan ni. Dipaksa. Jadi kadang-kadang kita fikir, gapo lah Magic Pen ni deh, pelik deh, tokek seluar ni bagus deh. Jadi samalah Cikgu Shakira pun perasaan itu deh. Jadi hari ni nak tanya Cikgu Shakira, lepas dipakai Magic Pen ni, Kak Shakira paling happy sebab dapat bantu mok deh. Sebenarnya boleh share sikit testimoni mok, sebab mok ni sakit saraf kronik, sakit tulang yang sangat teruk. Sampai doktor kata tulang nak gepuk dah deh. Boleh share sikit testimoni mok. Okey, bila saya pakai tu mok saya tanyalah, boleh tak mak nak pakai? Saya kata, boleh mak, tapi ke tak jadi nanti mak marah pula. Dia kata, tak apa, tapi mak saya bagi cash 600
pergi beli magic pen. So saya terus pergi beli. Malam tu 3 hari saya pakai kemok saya. Saya pakai setiap malam saya akan pakai mak saya. Pakai 5 minit terus mak saya pula jalan tak usah sebab tulang belakang dia boleh jalan molek. Siapa pak saudara saya kata mak saya dah muda 20 tahun. Sebab boleh berlari-lari. Ha, adalah video dia. Tapi tak boleh kongsi lah sebab masa tu mak saya tak pakai tudung. Dan alhamdulillah lah lepas pakai magic pen, mak saya boleh pergi dah rumah anak dia. Terganu. So alhamdulillah lah setakat ni semua adik-beradik saya dah beli. Sepupu saya dah beli. Mak saya ni ada 3 mak. 3 ibu saya pun dah beli. Dan semua testimoni alhamdulillah bagus. Dan kawan-kawan saya di SMK Badak Ali. Ramai dah beli hampir. Kalau beli combo 2 hari habis. Combo tu 12 lah tu kan. 12 lah. Dua hari habis. Saya dari SMK Badak sudah memilikinya dan seluar ajaib ni. Jadi cikgu sebenarnya cikgu ni bukannya jual Elken. Cikgu memang tak suka jual sebenarnya. Cikgu dulu cikgu ayah cikgu anti mena MLM dia. Anti kalau ngeping-ngeping dia cikgu lari dia. Tapi mula-mula dipaksa pakai oleh saing Kak Zamilah dia. Lepas pakai Kak kejut sebab perubahan Kak sendiri. Kaki Kak tak sakit, Kak darah tinggi pun dah balance, normal. Lingasa lah. Kenapa Kak darah tinggi muda? Sebab dulu Kak tidur tak sedap. Bila Kak pakai magic pen, Kak tidur leno. Jadi mungkin bila tidur leno, Kak darah kita stabil Kak sebenar deh. Bukan kata pakai magic pen ni darah tinggi sembuh deh. Sebenarnya sebab cikgu ni stres, dia tak cukup tidur. Dia anak pun kecil-kecil. Anak kecil-kecil. Jadi sakit orang lah memang kita ni. Kerja lagi anak kecil-kecil memang. Pakailah magic pen. Jangan terdekut. Harga pun tak mahal dan berbalu. Magic pen Elken. Ni lah. Sebenarnya ramai orang beli ni. Hari ni di stoki pun penuh gegeca ni. Gegeca ni depan ni. Tapi pakai kebaya ke mini turun cantik terletak je. Jadi cikgu nak tanya lagi deh. Cikgu ni sebenarnya bukan penjual, dia memang pakai niat nak tolong orang hari ni deh. Tu sharing. Terima kasih cikgu. Cuma nak tanya cikgu ada apa-apa special lagi testimoni so lagi orang paling cikgu rasa tadi cikgu ya orang tak boleh maya. Maya tak kusi, boleh maya sempurna dah. Boleh Kak share sikit tak? Ada customer lah. Saudara saya tu memang dia tak boleh semayang. Biasa kena semayang atas kursi. Tapi bila dah pakai magic pen, alhamdulillah lah sekarang dah boleh pakai elok. Dan dah beli 2. Sama dengan saya. Satu hitam, satu warna cream ni. Warna coklat ni. Kerana berpuas hati dengan kualiti, harga pun amat bagi saya lah, amat murah lah. Dengan harga $650. Harga special lagi. Lalu ni ada murah. Pakat PM lah cikgu tolong ayak lepas ni deh. Lalu ni harga murah. Cuma nak tanya cikgu soal lagi deh. Orang kata payuh lah nak pakai ni weh. Mudah. Dia tengok lembut deh. Lembut. Ni color koko. Ni color koko. Siapa ni nak? Mudah. Sebabnya dia macam pentis biasa. Buka dan masuk apa pakai seluar lah. Seluar biasa. Paling penting banyak di luar sana ada magic pen, seluar ajaib ni. Tapi kena datang dengan yang Elken. Paling penting company 26 tahun. Elken company 26 tahun. Produk company terbaik, garanti. Tak ada rasa was-was lah kalau kita yang Elken. Orang tahu dah, oh Elken. Betul tak Kak? Macam Kak Syakira lah dah guna produk Elken 10 tahun dah ni. Produk Elken. Cuma magic pen ni baru pakai dalam 9 bulan ni deh. Guna produk lain macam kita tak ikhlas. Kalau produk Elken, kita yakin, confident. Sebab kita dari belum dah ada anak, sekarang dah ada guna dan makan supplement Elken. Paling penting
Kau berumur kau comel tengok ni. Ni dia pakai spek ni. Kalau tidak nampak comel sangat kulit Cikgu Shakira ni. Lingasa cikgu-cikgu sekolah badak pun lagi tahulah. Dulu Cikgu Shakira memang comel dah. Tapi lo ni cergah sehat deh kak deh. Kalau pakai peluang dia tukar dengan pelajar ke cikgu. Kalau tidak pandai dia tukar. Yes. Ajaib ni. Ajaib deh. Jadi ajaib tu kena terah dulu deh. Jangan reject kita terah dulu. Pakai PM Cikgu Shakira. Boleh PM saya nak ni sisu saya Puan Zamina Pensyarah. Okay. Okay, makan cari Cikgu Shakira dah berlakon deh. Magic Pens ni insya-Allah sangat membantu deh sebab dia sudah dikaji secara klinikal, memang sangat membantu. Dia disulam dengan kain kondensi dan butiran seramik yang memang cukup membantu siapa ada sakit saraf, siapa ada masalah kaki borak, siapa ada sakit pinggir, bekok kaki hok sembab gapo deh. Sakit tulang belakang, orang dah lepate, orang pregnant ke apa dianjurkan pakai deh. Tambah pula hok sek-sek cikgu lah hok duduk diri lama tu deh. Cikgu misi. Cikgu misi. Mari ke Allah. Eh kawan saya boleh dari Bukit Aman. Order 2 sekali. Saya siap pun. Boleh pun free. Boleh kontak Cikgu Shakira deh dengan di Cikgu Shakira ni. Cikgu Malaysia pun free dengan cikgu. Siapa hok duk overseas pun kalau boleh tengok ni deh live Cikgu Shakira ni boleh kontak Cikgu Shakira deh. Insya-Allah sangat membantu deh. Okey apa-apa hubungi Cikgu Shakira. Ya memang sangat sendiri kaji secara klinikal lah. Ramai yang sudah sembuh insya-Allah dengan izin Allah memang sangat membantu. Okey, kita jumpa di lain kali pula. Apa-apa kontak Cikgu Shakira, okey? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye.